Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Rakyat mesti sedia terima reformasi, kata PM. Shah Alam, sebarang reformasi yang dijanjikan oleh kerajaan perlu dilaksanakan dengan cermat untuk memastikan rakyat bersedia menerima perubahan, kata Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Beliau berkata kerajaan tidak boleh tergesa-gesa melaksanakan reformasi kerana kesan daripada perubahan yang dilakukan turut perlu dipertimbangkan. Anwar yang juga Presiden PKR berkata terdapat pengajaran yang boleh diambil daripada keadaan Perancis pada abad ke-18 selepas Revolusi Perancis. Apabila keadaan hidup rakyat menjadi lebih teruk disebabkan perubahan radikal yang dilaksanakan oleh pemimpin baru. Kita kena bijak, jangan gopoh penuhkan selera. Kehendak golongan elit tanpa lihat kesan terhadap politik, kestabilan dan tak renung sama ada perubahan itu dapat tarik minat dan kekalkan sokongan rakyat. Ada major disconnect antara gagasan perubahan segera dan kesediaan rakyat, katanya pada konvensyen khas sempena ulang tahun ke-25 PKR di Pusat Konvensyen Ideal IDCC hari ini. Anwar yang juga pengerusi Pakatan Harapan PH berkata kerajaan sedang melaksanakan pelbagai reformasi termasuk mengkaji semula gaji penjawat awam, penstrukturan semula subsidi elektrik dan usaha memerangi rasuah. Katanya penjimatan daripada pelbagai inisiatif itu digunakan untuk membantu golongan kurang berkemampuan dengan meningkatkan peruntukan sumbangan tunai ramah SDR pada tahun ini daripada 8 bilion kepada RM 10 bilion. Ini yang dikatakan reformasi dalam erti kata manfaat kepada golongan bawahan, miskin, pekerja ladang, nelayan di kampung, pekebun kecil, golongan India di estate serta penjawat awam, katanya. Dalam pada itu mempertahankan rancangan kerajaan untuk menstruktur semula subsidi elektrik, petrol dan diesel, Anwar berkata langkah membiarkan orang kaya dan warga asing menikmati faedah itu dianggap sebagai tidak bijak. Katanya kerajaan akan menyalurkan bantuan tunai kepada B40 dan M40 sekiranya harga bahan api meningkat bergantung kepada penggunaan bulanan mereka. Semalam, kerajaan perpaduan diberi amaran bahawa kegagalan melaksanakan reformasi yang dijanjikan akan menjauhkan pengundi atas pagar pada PRU16 nanti. Kekecewaan terutamanya dalam kalangan penyokong PH mungkin akan menyebabkan mereka membelakangkan PRU16 malah menyokong pemimpin ekstremis yang menawarkan janji populis, katanya.